1. Fantastis. Menakjubkan, luar biasa. 1. Bagus. 2. Istimewa. Sempurna. Luar biasa. 2. Kumpulkan stiker. Super. Hebat. Luar biasa. 3. Bagus. 4. Keren. Luar biasa. Fantastis. Kamu hebat. 4. Wow. Lima. Menakjubkan. Istimewa. Sempurna. Luar biasa. 5. Bagus. 6. Kumpulkan stiker. 7. Hebat. Keren. Kamu berhasil. 7. Bagus. 8. Luar biasa. Kamu berhasil. 8. Wow. Sembilan. Fantastis. Menakjubkan. Kamu berhasil. 9. Bagus.
Bagus. Sepuluh. Istimewa. Sempurna. Super. Luar biasa. 10. Kumpulkan stiker. Wow. Sebelas. Hebat. Keren. Luar biasa. Fantastis. Kamu berhasil. 11. Bagus. Menakjubkan. Istimewa. Sempurna. Super. Kamu hebat. 12. Tiga belas. Hebat. Keren. Luar biasa. Fantastis. Luar biasa. 13. Bagus. 14. Menakjubkan. Istimewa. Sempurna. Super. Hebat. Luar biasa. 14. Kumpulkan stiker. Wow. Lima belas. Keren. Luar biasa. Fantastis. Menakjubkan. Istimewa. Luar biasa. 15. Bagus. 16. Sempurna. Super. Hebat. Kamu berhasil. 16.
Keren! Luar biasa! Fantastis! Menakjubkan! Luar biasa! 17. Bagus! Istimewa. Sempurna. Super. Kamu berhasil. 18. Kumpulkan stiker. Wow! Sembilan belas. Hebat! Keren! Luar biasa! Fantastis! Kamu berhasil! 19. Bagus! Menakjubkan. Istimewa. Sempurna. Luar biasa. 20. Pulau.